Kalau korang kan, korang nak tak dijodohkan dengan orang yang tak ada harta, tak handsome. Kalau zaman sekarang ni, Iman tak pastilah ada lagi tak orang yang nak dijodohkan dengan begitu. Okay, sebab apa hari ni Iman nak ceritakan sebuah kisah tentang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang bernama Julaibib radhiyallahu anhu. Yang mana Julaibib ni telah dinikahkan dengan seorang wanita cantik daripada Madinah. Julaibib ni dia merupakan orang ansar dan juga ahli sufah. Ahli sufah ni apa? Ahli sufah ni adalah orang-orang yang tinggal di pinggir masjid dan juga menjaga rumah Allah. Dan memang nak diceritakan Julaibib ni memang tak ada rupa, tak ada harta dan juga tak ada nasab keturunan. Ada juga cakap dia ni adalah hamba. Diceritakan juga Julaibib ni dia sering tidur dengan beralaskan lengan dan juga tidur di anjung masjid Nabawi. Tapi... Julaibib ni antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat tinggi ilmu agama dan juga sering hadiri majlis-majlis Nabi dan yang pastinya antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa berada di saf pertama solat. Julaibib juga antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sering buat sahabat Nabi dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersenyum sebab apa dia ni seorang yang periang. Okey kisah ni Imam ambil daripada kitab Sepenggal Cerita Sejuta Makna. Okey, satu hari Rasulullah SAW ini dia telah berjumpa dengan Julaibib dan dia bertanya kepada Julaibib, "Wahai Julaibib, engkau ni tak nak ke berkahwin dan juga berkeluarga?" Maka Julaibib pun dia menjawab, "Ya Rasulullah, siapa yang nak kahwin dengan aku? Aku ni dah tak ada rupa, tak ada harta, tak ada nasab. Aku ni bukan siapa-siapa." Jadi Rasulullah SAW ni pun dia telah pun bertemu dengan seorang wanita cantik daripada Madinah. Dia ni bukan saja cantik tapi dia juga merupakan seorang yang bijaksana dan juga pandai bersyair untuk dijodohkan dengan Julaibib radhiyallahu anhu. Maka Rasulullah SAW ini berjumpa dengan bapa wanita terbabit untuk pinang si wanita terbabit. Jadi, bapa wanita terbabit ini, dia berasa sangat terkejut dan juga sangat gembira. Sebab apa dia rasa Rasulullah ni datang nak meminang anak dia. Jadi, Rasulullah pun cakap, tapi bukan untuk aku. Maka, bapa wanita terbabit, dia tanyalah kepada Rasulullah, sekiranya bukan untuk engkau, untuk siapa ya Rasulullah? Jadi, Rasulullah jawab, untuk Julaibib radiyallahu anhu. Bapa wanita terbabit, bila dengar saja sebut Julaibib, dia cakap, Sabar dulu ya Rasulullah, aku balik berbincang dulu dengan isteri aku. Maka pulanglah bapa wanita terbabit berjumpa dengan isteri dia. Maka isteri dia ni bila dia tahu saja Rasulullah SAW datang meminang anak dia, dia seronoklah, gembira. Tapi bila dia tahu pula bukan untuk Rasulullah, untuk Julai Bib, dia terus menolak. Dan cerita ni juga telah menyebabkan mereka ni hampir berlaku pergaduhan. Kebetulan masa perbincangan tu, anak dia ni terdengar perbincangan di antara ibu ayah dia ni. Maka anak dia datang dan juga bertanya kepada ayahnya. Ayah sebenarnya siapa yang nak menikah dengan aku ni? Maka bapa dia cakap, Rasulullah pinang kamu untuk julai bib. Maka bila anak ni dengar saja kata-kata ayah dia, dia cakap, jika ini telah ditetapkan oleh Allah dan Rasulullah dan jika ini yang Rasulullah redha dan Rasulullah redha di antara aku dan juga Julaibib maka aku terima. Maka Julaibib Bib dan juga wanita cantik terbabit pun berkahwin. Rasulullah SAW apabila mendengar saja perkabaran tersebut, dia pun segera mendoakan wanita terbabit. Ya Allah, kau hujanilah dengan rezeki yang melimpah ruah kepada wanita terbabit. Jangan kau kesempitkan rezekinya dan juga sentiasa limpahkan kebaikan kepadanya. Sebab apa? Wanita terbabit menerima Julai Bib RA dengan seadanya. Pengajaran apa yang boleh kita ambil daripada kisah ini? Allah SWT tidak membezakan setiap manusia itu daripada segi paras rupa, harta benda, keturunan dan juga pangkat. Tapi Allah SWT menilai kita daripada segi amalan dan juga takwa. Ini bertetapan dengan firman Allah SWT dalam surah al hujurat ayat yang ke-13. Yang bermaksud, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu daripada seorang laki-laki dan juga seorang perempuan. Kemudian kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kamu saling mengenal. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa.